Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Baik, hari ini kita sambung soalan pemahaman, soalan 8. Soalan 8 ialah soalan pemahaman sastra. Okay. Bagi yang terlepas kelas sebelum ni, boleh tengok balik rakaman. Okay. Okay, soalan 8 ni. Salah soalan pula. Soalan 8, subhanallah. Soalan 7, sorry. Soalan 7 ni ialah soalan pemahaman sastra ni dia. Ini ialah soalan pemahaman sastra. Soalan pemahaman sastra. Soalan 6, pemahaman umum. Okay, eh? Soalan 6, pemahaman umum. Mana ni? Yang kita bincang 2 minggu lepas kan? Ini soalan pemahaman umum. Pemahaman umum ni maknanya bahan satu, bahan dua dia ambil dekat artikel. Dalam majalah ke, dalam akhbar ke, kan? Yang ni dia ambil dekat majalah Dewan Budaya. Bahan dua dia ambil dekat berita harian, akhbar. Kita bincang lah minggu-minggu lepas. So, soalan tujuh, bahan ni ialah bahan sastra. Apakah maksud bahan sastra? Bahan sastra tu maknanya cerpen, drama, apa lagi? Novel ataupun nak ambil daripada puisi kan? Puisi banyak. Pantun, syair, gurindam, teromba, sajak. Okey, tak apa, tak apa. Okey. Jadi soalan tujuh pun sama macam enam. Macam biasa, baca dulu bahan satu dan juga bahan dua. Okey. Baik, sekarang ni cikgu nak seorang wakil baca bahan satu. Puisi moden atau puisi rasional cikgu tu masuk dalam sastra. Ya, betul. Kalau puisi moden tu apa dia? Sajak. Kan? Kalau puisi rasional, pantun, syair, teromba. Apa lagi? Gurindam. Seloka. Kan? Itu baru puisi. Kalau prosa, prosa moden apa dia? Prosa moden ialah novel, drama, kan? Itu prosa moden. Kalau prosa tradisional, cerita rakyat, hikayat, apa lagi? Mitos, macam-macam lah. Okay, tak apa. Itu ilmu tambahan, ya. Okay, siapa nak baca bahan satu? Jadi nak cakap ni Zafran, Zafran. Ya, saya. Okay, Zafran boleh baca bahan satu. Alright, baik. Bahan satu, melalui perayaan, jalinan persahabatan dapat dibina tanpa dicemari isu perkauman. Melalui kunjungan, banyak perkara boleh dipelajari seperti masakan, adat dan budaya, pakaian, perhiasan, serta amalan kaum lain yang mengajar masyarakat untuk bertolak ansur dan saling menghormati. Julia juga gembira melihat anak kecil yang masih menghormati serta meneruskan tradisi keluarga. Selain itu, guru mendidik murid yang berbilang kaum juga merupakan perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam masyarakat hari ini. Julia turut menerima kiriman buah limau mandarin daripada muridnya menjelang musim perayaan Tahun Baru Cina. Ini untuk cikgu. Selamat Tahun Baru. Gadis kecil bermata sepet dan bertoncang dua menghulurkan buah limau mandarin sambil tersenyum. Comel sekali. Julia turut menyediakan duit raya untuk muridnya yang datang bertandang ke rumah pada hari raya Aidilfitri dan menjamu mereka dengan pelbagai jenis hidangan dan kuih. Setiap kali musim perayaan tiba pasti akan disambut dengan meriah walaupun dalam suasana yang sederhana. Okey, terima kasih Zafran. Baik. Patutnya bahan satu ni dia ambil dekat dalam Komsas kan? Sama ada dekat antologi Jaket Kulit Kijang dari Istanbul, Form 4 ataupun antologi Sejau, Sejau lah.
antologi Sejadah Rindu Form 5. Tapi kadang-kadang dia ambil dekat dalam majalah luar, kan? Bukan mana bukan ambil daripada Konsas. Kenapa macam tu? Sebab dia nak sesuaikan dengan tema. Okey. Jadi kamu jangan expect lah, kan? Bahan satu ni dia keluar daripada Komsat yang belajar kat sekolah tu. Okey. Baik. So ini ialah cerpen eh. Okey. Baik, dekat sini ada tak perkataan yang kamu tak faham? Nah, kalau ada, komen dekat chat. Bertandang. Bertandang tu maknanya datang. Datang ataupun menziarahi lah. Bertandang. Bertandang ke rumah. Datang lah. Ada lagi yang tak faham? Bertandang datang. Julia buat macam ni sebab dapat sepatu. Ya, betul. Maknanya tema dalam bahan satu ni ialah tema perpaduan antara kaum. Sebab apa? Sebab dekat sini kita dapat lihat masyarakat pelbagai kaum meraikan perayaan Tahun Baru Cina. Perkauman tu maksud resis ke cikgu? Oh ni isu perkauman lah. Ya betul. Isu perkauman tu maknanya isu resis lah. Resis kan? Tahu kan? Nah, betul lah. Isu perkauman lah. Isu resis lah. Maknanya dia macam bersifat perkauman. Maknanya Melayu tak nak bercampur dengan bangsa lain. Cina tak nak bercampur dengan bangsa lain. India tak nak bercampur dengan bangsa lain. Lepas tu mereka ada macam panggil apa eh? Ada stereotip terhadap bangsa lain. Maknanya ada maknanya setiap bangsa tu ada tanggapan buruk terhadap bangsa lain. Ya, Melayu macam ni lah, India macam ni lah, Cina macam ni lah macam tu. Itu isu perkauman lah. Ya. Yeah. Betul-betul. Okay, ada lagi eh? Perkataan yang tak faham? Tak ada eh? Okay, tak ada eh? Baik, kalau tak ada, kita teruskan dengan bahan dua. Bermata sepet. Okay, sepet macam ni. Sekejap. Ha, sini. Mata sepet eh. Ha, dua sepet. Sekolah cikgu exam bila? Sekolah cikgu dah exam tadi dah. Form 4. Dah form 5. Kalau kunjungan tu apa cikgu? Kunjungan? Kunjungan tu maknanya macam... Tak, mana kunjungan? Kunjungan tu makna kedatangan. Kedatangan ataupun kehadiran. Sekolah saya menerima kunjungan daripada JPN Selangor. Maknanya sekolah tu menerima kehadiran ataupun kedatangan daripada JPN Selangor. Itu maksud kunjungan. Okey. Baik, bahan dua eh. Okey, bahan dua ni dia bagi syair. Syair ni susah sikit lah kan. Sebab kenapa susah? Sebab dia punya bahasa dia tersirat. Dia menyampaikan maklumat tersirat. Kalau dalam cerpen ni, dia bagi maklumat tersurat. Maknanya bila kamu baca, kamu faham dah apa yang dia sampaikan. Tapi kalau syair ni, dia maklumat tersirat. Kan? Macam syair, pantun, sajak kan? Dia ada maklumat tersirat. Dia macam bahasa kiasan lah kan? Ha, bahasa kiasan. Okay, siapa nak baca syair? Tak payah baca syair macam alunan dia. Baca biasa je. Ush, ada nama. Erish Yavel. Erish Yavel. Murid baru ke?
Air travel. Saya SMO bermula 19 Jun. Lepas cuti raya haji lah kan. Okey. Sebab kebanyakan sekolah dah start dah minggu ni. Kebanyakan sekolah dah start dah minggu ni exam. Okey, Umairah. Example BM. Ah, ya. Asalnya BM dulu tu. Ah, betul. Kalau cikgu dah start dah minggu semalam. Semalam bahasa Cina. Hari ni BM. Umairah, boleh baca tak Umairah? Macam ramai murid baru lah. Umat rosak. Aisyah Irdina. Fikri. Adli Arif. Eh, semua pemalu eh. Pemalu semua. Noh. Oh, Noh pun sekian. Ah, Noh ke tu? Okay, Noh. Okay, baca je. Baca biasa-biasa je. Tak payah baca ikut alunan syair. Syair seperti ini. Dalam puisi yang diucapkan, jika syair indah diucapkan, ia sekir-sekir diolahkan, sekadar nada buat catatan. Budi bahasa bentuk seperti, berselalu jenis menghati, bicara lembut penuh berhati, bermanis wajah sepanjang pasti, berjiwa tulus manusia kata, jika berjanji harus dikati. Usah mencuri undang derita, meruntun resah terkubur cita. Adat bicara harus beralas, susun pendapat santun berbalas. Berlembut nada walaupun tegas, segala isu harus berasas. Lembut bertanya, lembut bicara, bagi dia dah elok sedih. Sambil berbual jemu selera, erat hubungan. Okey, terima kasih Noh. Walaupun mic tak jelas tapi cikgu dengar jugalah. Okey, baik. Cikgu bagi tahu maksud dia eh. Okey, ini namanya rangkap pertama eh. Ini rangkap pertama. Okey, rangkap pertama eh. Okey, rangkap kedua dan seterusnya lah. Okey. Salam puisi hamba ucapkan di karang syair indah ungkapan. Okey, dia beritahu syair ini dikarang ataupun ditulis oleh tukang puisi. Maknanya baik-baik syair yang diungkapkan dalam syair ini sangat indah ataupun sangat cantik bahasa dia. Kan? Bahasa syair memang cantiklah kan, sedap didengar kan. Kalau ikutkan bahasa syair, bahasa macam mana? Salam puisi hamba ucapkan di karang syair. Sekianlah pula. Okay. So, dia punya sebutan dia macam itulah kan. Kias tersirat diolah sopan, sekadar madah buat tatapan. Maknanya dia beritahu syair Pekerti Mulia ni banyak makna tersirat untuk dijadikan pengajaran kepada baca. Kan? Zaman dulu, orang menggunakan puisi untuk memberikan pengajaran kepada masyarakat. Kan? Menggunakan pantun, sajak, kan? Untuk bagi pengajaran. Sebab zaman dulu, dia tak nasihat orang secara direct, secara terus, kan? Dia beri nasihat dalam bentuk puisi. Nampak? Begitu, begitu apa ni?
beradabnya orang dulu, zaman dulu. Kan nak tegur seorang ni, dia tak nak apa menyakitkan hati orang tu. So dia sampai dalam bentuk syair ataupun pantun. Supaya bila kita dengar tu, kita tak akan rasa malulah kan bila kita mendapat teguran. Yang kita boleh terima teguran orang tu dengan hati terbuka kan. Macam itulah. Betul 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 lah sini. Bahasa dulu pakai sebiji. Tak juga. Zaman dulu cakap biasa je, dia menggunakan bahasa klasik. Syair ni digunakan untuk acara-acara tertentu lah kan. Dulu hiburan orang zaman dulu syair lah hiburan. Mana ada TV dulu kan? Tak ada, media sosial tak ada. So syair lah hiburan dia, syair ataupun cerita hikayat kan, dia tengok wayang kulit, itulah hiburan zaman dulu. Kan? Ya, yeah, syair tu untuk sebagai alat untuk menasihati orang lain. Dia ada unsur didaktik pengajaran. Budi bahasa bentuk pekerti, subur selalu tulusnya hati. Okey, maknanya bila orang tu berbudi bahasa, ada budi bahasa, dia boleh membentuk peribadi orang tu ke arah yang lebih baik. Kalau orang tu tak berbudi bahasa, bersikap kurang ajar, dia mempunyai perwatakan yang tidak baik ataupun bersifat biadab. Macam tu. Tu pentingnya budi bahasa eh. Okey, apa lagi? Bicara lembut, penuh berhati, bermanis wajah, sopannya pasti. Maknanya orang yang berbudi bahasa ni, macam kita tak tahu dia berbudi bahasa, dia punya pertuturan dia lembut. Kan? Kita dengar pun sedap, kan? Mana perkataan dia tu tidak menyakitkan hati orang lain. Bila dia cakap tu, dia tidak menghina orang, tidak bercakap buruk terhadap orang lain. Macam tu. Zaman sekarang ni, walaupun dia jenis silent, kan, tak mengata orang secara lisan, tapi dia mengata orang kat mana? Media sosial, kan? Dekat mana? Dekat Facebook, kan? Orang post gambar, kita hina dia, kita keji dia, kan? Walaupun dia tak menghina dari segi lisan, kan? Perkataan dalam yang keluar dalam mulut dia, tapi dia hina melalui komen-komen negatif dekat media sosial. Zaman sekarang nak buat dosa senang je, kan? Melalui media sosial. Macam lah sekarang buat video parodi lah, kan? Entah pun kita sebar fitnah ke, kan? Itu dari keburukan media sosial. Berjiwa tulus, misalnya kata, jika berjanji harus dikota. Usah mungkiri unang derita, meruntun resah terkubur cita. Okay, maknanya kita ni kalau kita makna kita ni haruslah menepati janji. Kita haruslah menepati janji. Bila kita berjanji dengan seseorang, tak kisahlah sesiapa pun, kita kena mengutarakan janji, menepati janji. Okey. Adab bicara harus beralas, susun pendapat santun berbalas. Berlembut madah walaupun tegas, segala isu harus berasas. Okey, maknanya dalam kita menyampaikan apa jua nasihat, maknanya ada ketegasan dia, kan? Maknanya walaupun kita nak sampaikan nasihat melalui syair, walaupun nampak lembut, nada lembut, tapi ada ketegasan dia, kan? Sambut lem tetamu, lembut bicara, saji juadah elok segera, sambil berbual jamu selera, erat hubungan ikatan mesra. Maknanya kita ni haruslah apa ni, meraikan tetamu yang datang ke rumah, kan? Maknanya tak kisah siapa datang ke rumah kita, kita haruslah menyambut tetamu dengan baik, menjamukan mereka dengan juadah, dengan makanan.
Bila kita buat macam ni, kita boleh merapatkan hubungan silaturahim, hubungan yang baik antara masyarakat. Okey, itulah dia. Madah, ya betul. Madah tu macam manisan. Madah tu macam kemanisan lah. Madah tu macam... Ha, jadi eh. Madah tu... Kata. Kata. Perbualan. Itu maksud madah. Kata ataupun perbualan. Okey. Baik. Sekarang kita dah selesai baca bahan satu dan bahan dua. Barulah kita boleh jawab soalan rumusan. Rumusan pula soalan pemahaman. Alhamdulillah. Alright. Okay, soalan satu eh. Okay, biasanya dalam soalan pemahaman ni, soalan satu biasanya soalan maksud biasanya lah. Soalan maksud. Tapi kadang-kadang bila tak keluar soalan maksud, dia akan keluar soalan tu yang memerlukan jawapan dalam petikan. Maknanya nampak ni soalan. Berdasarkan bahan satu, nyatakan perkara yang dapat mengajar masyarakat melalui amalan kunjung-kunjung. So, jawapan dalam bahan satu. Soalan dua pula. Nampak? Berdasarkan bahan satu dan bahan dua, nyatakan perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam kehidupan bermasyarakat. So, jawapan dalam bahan. Bahan satu dan bahan dua. Okey, biasanya kalau dua markah, dia nak satu isi sahaja. Dua markah dia nak satu isi saja. So, satu markah isi, satu lagi markah bahasa. Okey, jelas eh? Satu markah isi, satu lagi markah bahasa. Tapi, cikgu selalu pesan kat murid cikgu, walaupun dia nak satu isi, cikgu menggalakkan kamu buatlah dua isi. Supaya ada jawapan tambahan. Eh? Ingat. Kena ambil dari, ya betul. Sebab soalan pun berdasarkan bahan. So, kita copy and paste saja. Salin balik. Okay. Okay, jom tengok soalan satu. Berdasarkan bahan satu, nyatakan perkara yang dapat mengajar masyarakat melalui amalan kunjung-mengunjung. Okay, so jawab macam mana? Salin balik. Perkara yang dapat mengajar masyarakat melalui amalan kunjung-mengunjung ialah apa dia? Apa dia perkara yang dapat mengajar masyarakat melalui amalan kunjung-mengunjung? Maksud dia macam inilah. Apa dia? Kebaikan amalan kunjung-mengunjung. Itu maksud dia. Apakah kebaikan amalan kunjung-mengunjung? Amalan kunjung-mengunjung tu maknanya kita pergi melawat rumah orang. Melawat rumah orang. Tak kisahlah rumah saudara mara ke ataupun rumah sahabat ke, rumah guru ke kan. Apa kebaikan amalan kunjung-mengunjung? Lupa itu. Sorry. Apa dia? Senang aja. Apa dia?
Kebaikan amalan kunjung-mengunjung. Amalan kunjung-mengunjung. Tuan dia, apa dia perkara yang dapat mengajar masyarakat melalui amalan kunjung-mengunjung? Ya, yeah, betul no. So salin balik saja. Nampak ni. Melalui kunjungan banyak perkara yang boleh dipelajari seperti masakan, adat budaya, pakaian, perhiasan serta amalan-amalan yang mengajar masyarakat untuk langsung dan menjaga mati. So pesan cikgu, kamu salinlah sampai jumpa titik. Nampak? Sampai jumpa titik. Selagi tak jumpa titik, selagi tu salin sampai habis. Ha, jangan kamu salin separuh-separuh. Salin sampai habis. Ha, tak rugi pun. Okay, eh? Dah selesai. Siap dah. Soalan satu. Ni dia soalan satu, eh. Ha, copy paste, salin balik. Baik, soalan dua pula. Berdasarkan bahan dua, bahan tu bahan dua, nyatakan. Allah. Perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam kehidupan masyarakat. Okey, maknanya tulislah macam ni jawapan kamu kan. Antara. Soalan tiga markah, tiga markah, dua isi. Tapi cikgu ajar tadi, bagi tiga isi eh. Antara perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam kehidupan masyarakat ialah. Apa dia? Okey. Tengok dulu bahan satu. Apa dia perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam kehidupan masyarakat? Dalam kehidupan bermasyarakat. Apa dia amalan atau perkara yang boleh ajar masyarakat untuk apa ni bukan? Apa dia benda yang boleh pupuk nilai murni dalam jiwa masyarakat? Guru mendidik murid bilang kaum juga merupakan perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam masyarakat hari ini. Dia kata apakah perkara? Ah, betul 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 betul. Betul betul betul. Siapa kata tadi eh? Sharvin yang tadi. Ah, betul betul cakap tak perasan. Sekejap. Okey, ah mana tadi eh? Guru mendidik murid bilang kawan juga merupakan perkara yang dapat pupuk murni dalam masyarakat hari ini. Okey, tu jawapan lagi satu. Nah, ini dia. Menghormati serta meneruskan tradisi keluarga. Ada. Settle. Kalau ikutkan cuma nak satu jawapan je daripada bahan satu ni kan. Sebab tiga markah. Lagi satu ambil kat bahan dua kan. Tapi cikgu nak kamu ada jawapan tambahan. Okay. Kalau cerpen, kita boleh salin balik. Tak payah ubah ayat. Cerpen ke apa lagi? Ha, drama, novel kan. Tapi kalau puisi, kan, tak kisahlah syair ke, pantun ke, gurindam ke, teromba ke, seloka ke, kena ubah ayat. Kenapa kena ubah ayat? Sebab syair ni, bahasa dia tidak gramatis. Ha, ayat dia tak gramatis. Jadi kita kena betulkan dia punya tata bahasa, dia punya susunan ayat tu. Okey, balik pada soalan tadi apa ni? Perkara yang dapat memupuk nilai murni dalam kehidupan bermasyarakat. Apa dia perkara yang boleh pupuk nilai murni? Apa perkara yang boleh mewujudkan nilai murni dalam diri masyarakat?
Adab bicara harus beralas. Adab bicara harus beralas. Betul, betul, betul. Apa maksud dia? Hormat. Adab bicara harus beralas. Kalau nak bercakap, maknanya adab bicara. Adab bila bercakap. Adab bicara ialah adab bila bercakap. Bicara itu bercakap. Harus beralas. Beralas tu maknanya berlapik. Bila bercakap, kena berlapik. Kan macam bahasa macam kan. Cakap berlapik sikit eh. Kan cakap berlapik sikit. Apa maksud dia? Maknanya kena cakap macam mana? Cakap so pan. Itu maksud dia. Cakap kena bersopan. Maknanya ketika berbual bual kita mestilah ada balik pula. Kita mestilah sopan ketika berbual. Berbual ke ataupun berkomunikasi, berbual-bual. Cakap tu kena sopan lah, janganlah kita, maknanya jangan biadab, jangan mulut kita janganlah apa mencarut. Kan cakap benda tak baik kan. Sekarang murid sekarang suka mencarut. Bisa kau tengok kan. Bila sembang kawan-kawan. Bodoh, bodoh, bodoh. Semua bodoh. Kan suka dia panggil perkataan bodoh tu kan. Ha, tu tak sopan lah kan. Ha, kita kena ingat perkataan yang keluar dari mulut kita satu doa kan. Ha, jadi cuba kita buang perkataan bodoh tu bila bercakap. Kan. Ha, jadi kita bercakap ni kena sopan. Kita mestilah sopan ketika berbual-bual. Okey, baik-baik. Boleh-boleh. Aduh, suka. PM, ya. Yeah. Maknanya dia macam macam mencarut tu jadi satu kebiasaan tau. Ha, jadi macam satu budaya tau. Kalau zaman dulu kalau mencarut, mau kena tampar kan. Sekarang ni, dah ada satu kebiasaan. Lama-kelamaan sampai kamu dah besar pun masih lagi mencarut. Kan? Dah bila dia ada kebiasaan, kamu dah macam tak ada rasa bersalah kan? Itulah kita kena buang benda tu. Ya, kata-kata yang dikeluarkan mencerminkan diri sendiri. Betul. Betul-betul. Setuju-setuju. Sebab apa kamu fikir bila? Kamu bila kamu dah besar kan? Bayangkan anak kamu kan cakap. Cakap apa ni? Suka mencarut kan? Ha, mesti kamu marah kan? Ha, kalau kamu tak nak berlaku dekat keturunan kamu, ha, kamu kena slow-slow. Ha, jangan lagi mengeluarkan perkataan-perkataan yang tak baik kan? Okay, lagi tak? Apa lagi perkara yang boleh memupuk lelaburi dalam kehidupan masyarakat? Menyambut tamu dengan lembut-lembut sambil hidangkan makanan. Mana eh? Ah, boleh, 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 boleh. Ataupun kita beritahu meraikan. Kita mestilah meraikan ke menyambut samalah. Meraikan tetamu yang bertandang ke rumah. Ha, dengan menghidangkan jualan makanan kepada mereka. Betul, Noh, eh? Okay, eh? Selesai. Tapi bukan banyak lagi yang kamu boleh ambil kan. Cuma kamu kena pandailah ubah ayat. Dan kamu jangan salin balik tau.
Jangan salin balik adab bicara rubah alas sambut tamu lembut bicara tak boleh. Kalau kamu salin maka kosong. Jadi kamu kena ubah ayat sikit. Kamu ubahlah ikut kefahaman kamu kan. Okey ingat eh. Syair, pantun, sajak, sloka ke apa, kena ubah ayat tu. Kalau cerpen, drama, novel tak payah ubah ayat. Kamu salin balik bulat-bulat. Okey. Faham kan kelas eh? Ayat. Saya guna ambil ni ada dua isi je. Satu isi bahan satu, satu isi bahan dua. Tapi kalau nak makan lebih, makan lebih, nak jawapan tambahan, ambillah dua isi dekat bahan satu, satu isi dekat bahan dua. Kan? Supaya kalau kamu salah ke, ada backup jawapan. Okay, baik. Okay, soalan tiga pula. Soalan tiga dan soalan empat ialah soalan kebat. Kemahiran berfikir aras tinggi. So, nombor tiga dan empat ni jawapan dia tak ada dalam bahan. Eh. Kamu kena fikir sendiri. Perpaduan kaum amat penting dalam mengekalkan kedaulatan bagi sebuah negara. Oleh itu, semua pihak harus mempunyai peranan tersendiri untuk mengekalkan perpaduan kaum. Pada pendapat anda, apakah kesan sekiranya semua pihak berjaya mewujudkan perpaduan kaum dalam negara kita? Okey. Pada pendapat saya, ubahlah saya dengan pendapat kamu pula kan. Pada pendapat saya, kesan sekiranya semua pihak berjaya mewujudkan perpaduan kaum dalam negara kita ialah okey, jangan lupa eh, kesan tu banyak kan. Kalau banyak letak apa? Kesan-kesan ataupun antara kesan. Okay, apa kesan dia? Apa kebaikan dia kalau kita dapat mewujudkan perpaduan kaum? Ya, yeah, betul. Bagus, bagus. Tidak ada orang mencari lagi. Okey, lepas ialah kena ada subjek ialah kita dapat mewujudkan suatu masyarakat harmoni, harmoni dan bestari tanpa berlakunya isu perkauman. Okey, betul eh? Baik, cikgu nak semua komen dekat Padlet. Okay, link cikgu bagikan tadi kan? Link, kamu klik Padlet. Macam biasa. Mana Padlet tadi? Nak copy balik. Aku dah jawab dah bahan tu ni. Okay. Okey, kamu boleh komen kat sini. Komen kat Padlet eh. Okey, cikgu tunggu tau. Cikgu bagi masa banyak eh. 5 minit. Yang komen dekat chat tu komen dekat Padlet balik. Seorang komen satu isi je. Tak perlu buat sampai empat ni. Satu isi je. Apa kesan sekiranya semua pihak berjaya mewujudkan perpaduan kaum dalam negara kita?
Aina boleh komen dekat Padlet. Pastikan ada subjek dan predikat eh. Tak boleh letak predikat saja. Ialah letak subjek. Tak nak ialah terus kata kerja tak boleh eh. Kena ada subjek. Okey dah eh. Ni. Jangan lupa tulis tulis nama masing-masing dekat komen tu. Ialah isu permusuhan antara kaum dapat dapat apa? Diselesaikan diselesaikan dengan baik. Nampak? Ada subjek. Subjek dia apa dia? Subjek dia lah isu pemusuhan antara kaum. Predikat dia apa? Dapat diselesaikan dengan baik. Itu maksud cikgu. Tak boleh buat ayat tergantung. Diskriminasi bukan di antara. Diskriminasi antara budaya. Kita dapat mengelakkan konflik dan perkelahian antara kaum, antara satu sama lain, antara kaum lah, antara kaum. Okey, betul Dania, bagus. Amma. Mengelakkan isu rasisme dalam kalangan muda. Dalam kalangan muda. Dalam kalangan generasi muda. Ataupun dalam kalangan masyarakat je senang. Yang ni tak perlu eh. Yang sering lupa dia tak perlu. Rasism tu maknanya isu perkauman lah. Oh ni B. A. Meningkatkan apa-apa. Ni Iman. Wan. Wan ni kena ada subjek tau. Ialah. Kita dapat meningkatkan ekonomi negara kita kerana semua kaum di Malaysia dapat telah bersatu padu untuk memajukan negara Malaysia. Dielakkan. Okey dah, selesai eh. Baik. Kita pergi soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir eh. So 4 markah bagi je 4 isi eh. Bagi je 4 isi. Setiap isi tu dipisahkan dengan penerima wacana. Seterusnya, selain itu, samping itu, akhir sekali eh. Soalan kebat ni tak payah ada huraian pun. Cukup buat satu ayat saja. Bagilah letaklah kata hubung supaya, kerana, agar. Kan? Lagi panjang kan? Tak payah buat huraian. Tak apa yang kamu tiba-tiba letak. Hal ini dikatakan demikian kerana. Hal ini berlaku kerana. Sebagai contohnya. Tak payah bagi contoh. Satu ayat sahaja. Cikgu nak 4 ayat. 4 markah kan?
Alah, dah pelu tak faham sangat. Buat tiga isi pun tak apa. Okey, soalan terakhir sekali. Di kawasan perumahan anda, para penduduknya terdiri daripada pelbagai kaum. Malangnya masyarakat majmuk di kawasan tersebut kurang mengamalkan semangat kejiranan. Sebagai pengerusi kelab rukun tetangga, apakah tindakan anda untuk memupuk semangat kejiranan bagi semua penduduk di kawasan tersebut? Okey. Dia bagi situasi ya. Mana kat kawasan perumahan tu ada banyak kaum. Melayu, Cina, India dan lain-lain. Malangnya semangat kejiranan kurang diamalkan kat situ. Ha, mungkin sebab kawasan rumah pangsa ke ataupun kawasan apa ni? Kondo kan. Rumah-rumah apartment ni biasanya dia apa ni? Dia punya kelab rukun tangga dia tak hidup sangat kan. Mana masing-masing tu masing-masing sibuk bekerja kat bandar. Kan? Keluar kerja lepas subuh kan, pukul 6 dah keluar. Balik rumah, hadap jam, malam pun sampai. Memang tak ada masa nak jumpa jiran. Satu Ahad pula pergi keluar rumah, cuti ke kan, balik kampung ke ataupun rehat. Memang tak ada masa nak jumpa jiran. Itulah dia realiti hidup dekat bandar. Sebab itulah semangat kejiranan kurang diamalkan di kawasan bandar. Siapa yang duduk kat kawasan-kawasan Selangor kan? Kawasan mana? Kawasan bandar lah kan? Rumah-rumah apartmen kan? Okay, jadi kamu kena letakkan diri kamu dalam situasi tu. Maknanya bayangkan kamu ni pengerusi kelab rukun tangga. Apa yang kamu nak buat untuk pupuk semangat kejiranan dalam dalam apa terhadap penduduk dekat kawasan tersebut? So, ini biasa sebagai pengerusi kelab rukun tetangga. Okay. Tindakan pakar buang, tindakan anda tukar kepada saya. Tindakan saya. Tindakan-tindakan saya untuk memupuk semangat kejiranan bagi semua penduduk di kawasan tersebut ialah apa yang kamu nak buat dekat kawasan perumahan tu supaya masing-masing boleh mengamalkan semangat kejiranan. Fikirkanlah. Buat program apa-apa. Kan? Buat aktiviti gotong royong ke? Buat apa ni? Sambutan hari rumah terbuka ke? Apa je lah. Yang ni 4 markah, buatlah 3 isi. Kalau kamu mampu, buatlah 4 isi. Okay, boleh komen dekat chat sekarang. Kat chat pula, dekat Padlet. Jangan lupa tulis nama masing-masing dekat setiap komen kamu. Supaya cikgu tahu siapa yang buat.
Okey, siap. Belum pergi? Okey, jangan tunggu lagi. Alright. Banyak jawapan tu. Okay, sebagai pengerusi kelab rukun tetangga, tindakan-tindakan saya untuk memupuk semangat kejiranan bagi semua penduduk di kawasan yang tersebut ialah saya akan menganjurkan aktiviti-aktiviti seperti gotong royong. Tak payah seperti aktiviti gotong royong. LGBT kita royong, hari keluarga atau sekeneka untuk meningkatkan interaksi dan anda sama antara ini. Antara jiran. Saya juga akan memastikan supaya saya juga akan memastikan ya, saya juga akan mengadakan Saya juga akan mengadakan perayaan. Maknanya perayaan tu apa dia? Perayaan tu macam mana? Macam ni. Maknanya mengadakan sambutan rumah terbuka. Kan? Maknanya bila ada perayaan hari raya, hari fitri, buat rumah terbuka. Kan? Bila ada perayaan tahun baru Cina, buat rumah terbuka. Kan? So, dia jemput lah masyarakat pelbagai kaum. Atau majlis kesyukuran. Oh ya, kesyukuran. Saya akan mengadakan sambutan rumah terbuka. Saya akan mengadakan sambutan rumah terbuka sempena perayaan setiap kaum di Malaysia. Untuk mengeratkan hubungan dan merupakan semangat perjalanan. Dan yang paling, ni. Ingat buat macam tu tau. Dan tak boleh berada di depan aliat. Dan tu kata hubung kan. Jangan buat yang macam ni. Buat ni. Akhir sekali je. Okay. Akhir sekali eh. Akhir sekali ialah saya perlu memberi kata-kata nasihat. Maknanya, kamu nak menasihati jiran. Menasihati jiran. Okey, kalau kita nak nasihat jiran, kita kena buat melalui program apa? Ceramah kesedaran. Kan? Saya akan menganjurkan ceramah kesedaran tentang kepentingan hidup berjiran.
agar kita semua bersikap saling hormati dan memahami perbezaan. Dah, tak payah. Dah. Bagus eh jawapan Noh ni. Kerja-kerja ni betul. Cuma kena betul ayat je. Okey, Hana. Eh, Noh sekolah mana Noh? Komen kat chat sekolah mana, negeri mana. Sebagai pengurusi kelab rukun tangga, saya tindakan saya untuk mempunyai semangat jalan yang buat. Ah, ingat. Dengan mengadakan tak boleh eh. Kenapa tak boleh? Sebab lepas dengan kena ada kata hubung ataupun sorry. Lepas dengan kena ada ah, bukan bukan. Sorry. Lepas ini kena ada adalah. Adalah eh. Adalah dengan betul. Tapi cikgu tak galakkan guna adalah. Ha, gunakan ialah. Lepas ialah kena ada frasa nama kan ada subjek. Ialah saya akan ha, sebab letakkan situasi kat diri kamu. Bayangkan kamu ni pengerusi rukun tangga. Ha, rukun tangga. So apa yang kamu kena buat? So bahasakan diri dengan saya, saya, saya eh. Saya akan mengadakan aktiviti gotong royong yang dapat mengeratkan hubungan royong supaya tak ada sayang supaya supaya okay, untuk mengeratkan hubungan dan memupuk sikap saling to okey dah bila dah ada tolong menolong tak perlu tak saling saling bersikap tolong menolong kena ada dash kena ada tanda sempang sebab kata ganda antara satu sama lain dah. Okey, pada pendapat saya tindakan saya kena ada tanda sempang eh, sebab kata ganda eh. Ialah okey, siapa ni? Wan. Ialah sekiranya. Sekiranya tu kata apa? Sekiranya tu kata kata hubung kan? Kata hubung berpasangan. Ha, kata hubung pasangan ni bukanlah frasa nama. Jadi tak sesuai letak selepas ialah. Bayar ni buang. Ialah saya terus je. Saya akan mengadakan majlis perayaan. Mengadakan sambutan majlis perayaan. Sambutan rumah terbuka. Ha, baru mention tadi bagi setiap perayaan di Malaysia. Ha, boleh tak seperti apa ni? Ha, seperti Hari Diwali, Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina dan sebagainya. Di dewan terdekat. Idea mana apa? Dia letak je di kawasan kawasan kejiranan. Di kawasan kejiranan. Dah. Cukup. Tak payah panjang. Terusnya saya akan mengamalkan sikap murah dengan berikan makanan buat tangan menjaga latar rumah. Ha?
Okey, sebagai pengerusi rumah tangga, kamu kena buat benda yang besar, yang memberikan impak, memberikan kesan kepada semua penduduk. Bukan dekat setengah orang kan. Kalau kamu kata kamu nak bagi hadiah kan, mungkin kamu takkan mampu untuk bagi kat semua orang kan. Mungkin hanya satu keluarga, dua keluarga je. So kamu kena buat, kena cadangkan program-program yang besar lah kan. Macam tadi kan, sambutan rumah tu buka ke, ataupun kamu buat program hari keluarga, ataupun tadi apa lagi, buat ceramah kesedaran kan, macam yang yang cukup komen kat Noh tadi. Ataupun kita buat apa lagi, aktiviti senarobik ke, ataupun hari sukaneka ke, macam tu. Kamu kena buat aktiviti ataupun program. Yeah. Boleh. Cikgu saya boleh lama nak berkataan yang lah dengan Allah. Okey. Okey, Syavin, bergantung pada markah Syavin eh. Kalau 4 markah, 3 isi. Kalau 3 markah, 2 isi. Okey, ialah tu untuk kata nama ataupun frasa nama. Atau, alamak, saya inter pula. Ataupun, ialah ni digunakan untuk kata kerja yang berfungsi sebagai kata nama ataupun frasa nama. Okey, contoh ialah ni. Murid itu ialah abang saya. Murid itu ialah abang saya. Murid itu, sorry, ialah kata pemberi. Abang saya ialah frasa nama. Faham? Siapa tanya tadi eh? Ano faham no eh? Ialah tu kata pemberi. Abang saya tu ialah frasa nama. Okey, baik. Yang kedua pula. Apa maksud cikgu tadi? Lepas ialah kena ada kata kerja yang berfungsi sebagai kata nama. Contoh. Hobi saya ialah membaca buku. Nampak? Kalau orang yang tak faham, diingat baca buku ni ialah frasa kerja kan? Sebab membaca tu kata kerja. Tapi salah. Sebenarnya baca buku tu ialah nama hobi. So, frasa kerja ni dah berfungsi sebagai frasa nama. Hobi saya ialah baca buku. Faham? Macam buku ni walaupun dia frasa kerja tapi dia dah berfungsi sebagai frasa nama. Faham no? So baca buku itulah nama hobi. Okay. Dah. Adalah pula. Adalah ni yang pertama kita gunakan untuk kata adjektif. Contohnya, Cikgu Amin adalah apa eh? Wajah Cikgu Amin adalah sangat kacak. Dengan geli pula dengar. Contoh eh. Wajah Cikgu Amin adalah sangat kacak. Adalah kata pemberi. Sangat kacak ialah frasa adjektif. Frasa adjektif. So adalah ni untuk kata adjektif. Kalau kata adjektif tu satu perkataan, kalau frasa adjektif tu dua perkataan. That's why cikgu panggil frasa adjektif. Faham eh? No? Adalah tu untuk kata adjektif, frasa adjektif. Okay, lagi satu. Adalah ni untuk
Eh, cikgu dah tak ingat dah. Okey, untuk kata tugas. Ataupunlah senang cerita lah untuk kata sendi nama. Kata sendi nama ke, kata hubung ke. Tahu kan? Contohnya, tujuan program ini diadakan adalah untuk apa? Mengeratkan hubungan kekeluargaan. Nampak tak Noh? Adalah tu kata pemberi. Untuk tu kata hubung. Untuk ialah kata hubung. Maknanya adalah tu untuk kata hubung ataupun kata tugas. Ya, kena guna pakai pesan nama. Sebab kita gunakan ialah kan. Ataupun adalah dengan, adalah untuk apa lagi? Faham eh? Adalah tu ada dua fungsi. Untuk kata jati dan juga untuk kata hubung. Ataupun kata seri nama. Okey, selesai eh. Okey, siapa lagi yang baru komen? Cikgu tak perasan. Hashim ni eh? Okey, sebagai pengerusi Kelab Rukun Tangga, tindakan saya untuk memupuk sebagai jalanan bagi semburuduk ialah Ya Allah, mana ni? Nampak Hashim ni. Hashim ni, dengar Hashim ni. Ialah kan, nampak? Lepas ialah kena ada kata apa tadi? Kelas? Kata nama. Okey. Kata nama eh. Ialah. Ialah saya eh. Ingat, lepas ialah kena ada saya. Kena ada kata nama. Kata nama ataupun pasal nama. Saya akan mengadakan keroyong, mengadakan aktiviti. Kenapa kena letak aktiviti? Sebab gotong royong tu ialah kata kerja. So, kena letaklah aktiviti. Itu gotong royong dia jadi kata nama. Di kawasan perumahan supaya dapat mengadakan hubungan rahim. Bagus. Selain itu. Nampak sama juga. Selain itu. Saya boleh. Boleh mengadakan aktiviti kemasyarakatan. Seperti kempen kesedaran dan sebagainya. Boleh. Okey, bagus sini. Okey, siapa pergi amal? Okey, sebagai pengurusi Kelab Rukun Tangga, jangan adakan saya untuk mempunyai semangat jalanan bagi semua dalam kawasan tersebut adalah sama juga. Tak boleh adalah melaksanakan. Lepas adalah kena ada kata adjektif ataupun kata tugas. Melaksanakan kata kerja kan? Tak boleh eh. Ialah saya akan melaksanakan kempen yang berlangsung di pusaran kawasan tersebut yang tujuan untuk rapatkan hubungan seperti hubungan apa? Rapatkan hubungan antara kaum. Seperti kempen kejiranan tetangga. Kempen tak faham. Kempen kejiranan tetangga yang berkenalkan dia sendiri. Bukan kempen lah sebenarnya. Aktiviti lah, lebih kepada aktiviti. Saya akan melaksanakan aktiviti. Direct terus aktiviti pun. Aktiviti sukan neka. Yang berlangsung di kawasan untuk bangunan kaum. Tak payah. Setelah itu,
Menganjurkan apa? Saya akan menganjurkan majlis peramaian. Apa maksud baca peramaian ni? Majlis. Buat macam ni ya. Majlis menganjurkan sambutan. Rumah terbuka. Di tempat yang luas. Di kawasan kejiranan. Di kawasan kejiranan. Seterusnya, ingat ah, siapa amal ni, depan ni tak ada macam tu tau. Supaya saya akan membina tempat sesuai. Saya akan membina. Akan membina, saya akan menubuhkan tempat sesuai untuk bunga. Saya akan menubuhkan pusat khidmat masyarakat. Pusat khidmat masyarakat untuk berhubung dan menukar maklumat sesama jiran. Berhubung sama jiran. Cikgu sudah bagi dia tadi. Ah, dah, cik, kamu kena scroll kat atas. Okey, ada lagi yang saya tak semak tak? Ada eh? Okey, baik. Jadi, okey, setakat ini saja kelas kita. Okey, untuk minggu depan, cikgu nak ajar kamu ujian bertutur eh. Ujian bertutur individu. Okey. Sekejap. Ni. Okey, setakat ni ada tak apa-apa soalan sebelum cikgu mengakhiri kelas?